Uh, Okey baik, uh, bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh uh, Salam sejahtera uh, Terima kasih kepada rakan-rakan media Yang hadir pada petang ini uh, Bersama saya pada petang ini adalah uh, Angkatan Muda Keadilan Negeri Johor uh, Dan juga beberapa kepimpinan AMK Pusat yang ada bersama uh, Kalau saya boleh sebut secara sepintas lalu Bersama saya sebelah kanan ini adalah saudara Yunus Warren, Ketua Angkatan Muda Keadilan Negeri Johor. Saudara Tiben, Naib Ketua MK Malaysia. Saudara Faiz, Timbalan Ketua AMK Johor. Kemudian Ketua-Ketua AMK Cabang. Lah. Jadi untuk pada petang ini, Angkatan Muda Keadilan baru selesai mengadakan mesyuarat bagi menyelaraskan persiapan bagi menghadapi pilihan raya negeri. Uh, walaupun sehingga hari ini SPR masih belum bermisyarat yang dikatakan akan bermisyarat pada 9 Februari, kami menggunakan kesempatan ini untuk menyusun beberapa perkara. Yang pertama, dari segi persiapan ataupun fokus Angkatan Muda Keadilan, AMK uh, sememangnya akan menumpukan kepada usaha Membawa isu-isu anak muda yang mungkin menjadi ruang dan peluang untuk diangkat ketika pilihan raya negeri Kita tidak minta pilihan raya negeri, saya tak rasa anak muda nak pun pilihan raya ketika ini Tetapi apabila Dewan telah dibubarkan, kita tiada pilihan tetapi untuk berkempen ataupun mengangkat isu berkenaan habis-habisan Uh, selain itu, saya juga rasa mood ataupun pandangan umum ketika ini mereka mahukan lebih ramai anak-anak muda ke depan mereka mahu bahawa kepimpinan yang lebih segar, lebih baru untuk mengambil amanah dan tanggungjawab. Uh, jadi untuk uh, perkara kedua yang dibincangkan sebentar tadi bagi peringkat angkatan muda keadilan kami akan mengemukakan kepada kepimpinan parti a iaitu kepimpinan parti keadilan untuk menamakan sekurang-kurangnya 6 calon dari kalangan angkatan muda keadilan ini juga bersamaan bahawa kita mengangkat ataupun mengsyorkan supaya sekurang-kurangnya 30% daripada calon yang bertanding mewakili parti keadilan rakyat itu adalah di kalangan anak muda. perkara yang ketiga berbalik kepada soal isu kami merasakan bahawa apabila telah berlaku pilihan raya ketika ini pilihan raya ini bukan sekadar kepentingan kepada rakyat Johor. Bukan sekadar untuk menentukan kedudukan siapa yang bakal menjadi menteri besar tetapi hakikatnya bahawa terdapat percaturan politik yang lebih besar menyebabkan macam mana pilihan raya negeri Johor ini boleh berlaku sedangkan pilihan raya umum itu perlu dilakukan dalam tempoh lebih kurang setahun. Jadi daripada segi itu, kami mengharapkan kepada para pengundi untuk mengambil ataupun Uh, untuk membuat persiapan kembali mengundi kerana uh, keputusan pilihan raya kali ini adalah sama penting seperti mana pilihan raya umum. Dari segi isu pula yang saya sebutkan tadi, uh, memang kita akan tumpukan kepada isu anak muda dan hasil perbincangan sebentar tadi kita merasakan bahawa fokus utama itu adalah soal kehidupan rakyat. Antara perkara yang paling besar ketika ini adalah soal harga barang. Harga barang yang sangat tidak terkawal. Alasan yang sering diberikan sebelum ini adalah COVID. Mungkin banjir. Lepas ni Chinese New Year. Banyak alasan. Dan mungkin lepas ni dia akan bagi alasan harga barang naik sebab terbubahnya don. Tapi bagi saya, kita akan buktikan ataupun tunjukkan bagaimana harga barang ini memberi kesensaraan kepada rakyat. Dan macam mana rakyat ataupun uh, pengundi boleh membuat pilihan yang lebih baik. Uh, jadi saya rasa itu latar belakang mesyuarat pada petang ini. Uh, cuma mungkin kalau boleh saya buka kepada uh, wartawan untuk sebarang soalan. Dipersilakan. Uh, ya, yeah, di kalangan kami, kami telah kenal pasti kerusi-kerusi yang uh, wajar diletakkan calon anak muda Cuma bagi saya, ruang itu elok uh, dibincangkan dengan kepimpinan terlebih dahulu Kerana memang anak muda bersedia diberikan tanggungjawab bertanding di kerusi yang mungkin agak sukar Bukan kerusi yang tradisinya boleh dimenangi oleh keadilan Tapi pada masa yang sama, niat kita juga bukan hanya sekadar bertanding We want to really fight in this election maka uh, perlu ada keseimbangan dari segi kawasan dari segi uh, kedudukan anak muda itu supaya anak muda ini juga diberikan peranan bukan sekadar untuk jadi calon tapi berpotensi untuk menjadi wakil rakyat di negeri Johor ya. Dia campur ada yang kita dah kenal pasti di kawasan Johor Bahru, ada yang kita dah kenal pasti di kawasan uh, luar bandar. Uh, jadi bagi saya biar ada keseimbangan di situ. Rundingan dengan muda itu dibuat di peringkat uh, parti masing-masing di dalam pakatan harapan. Jadi itu satu perbincangan ataupun rundingan yang berlaku. Tapi di peringkat Angkatan Muda Keadilan ini, kami juga mengikul, memikul tanggungjawab supaya keadilan itu menonjolkan juga ramai calon-calon muda. InsyaAllah. Jadi kalau ikutkan allocation yang diberikan oleh di setiap parti di mana PKR 20, Amanah 20 dan juga GAP 16 kata asal saya jadi apabila rundingan itu berlaku memang kita sering baca kalau lah menda setuju jadi ada beberapa kursi yang akan oleh parti masing-masing macam mana? itu bagi saya uh, masih dalam perbincangan tapi itu tidak meletakkan kita untuk tidak membuat sebarang persediaan jadi bagi peringkat keadilan sendiri, bagi peringkat Pakatan Harapan rundingan itu telah dimaterai bersama dengan ketiga-tiga parti dan ini membolehkan untuk kita buat kerja uh, Dan bagi uh, cabaran kita adalah untuk memastikan uh, Jentera dan juga uh, pelaksanaan kempen dengan keadaan SOP ini uh, Dapat disegerakan secepat mungkin Tapi dasarkan laporan awal mungkin boleh clarify atau bagi clarity sikit Kita dapat lihat ataupun laporan sebelum ini Mengatakan Pakatan Harapan tidak berada dalam best condition Uh, ini termasuk uh, isu seperti penggunaan lobo dan sebagainya, malah ada juga pertembungan yang parti ini, A dalam PH, A meminta kursi yang sama, B pun minta kursi yang sama, jadi ini menjadi uh, diskus adakah ini mungkin akan menggugat sedikit, sebab kita tak pun prestasi PKR uh, sendiri dalam dua perniagaan raya, uh, tiga perniagaan raya ini tidak begitu baik, itu komen lagi Terima kasih Daus. Uh, bagi saya isu tersebut sebenarnya ketetapan telah dibuat berbanding dengan apa yang berlaku di Melaka ataupun di Sarawak satu pengajaran yang kita belajar iaitu kita buat keputusan jauh lebih awal Maka sebarang dispute itu bagi saya akan dapat diselesaikan ataupun dapat diatasi dengan lebih awal Kerana itu bagi saya bila dah berlaku PRN Johor bukan disebabkan Pakatan Harapan Kita tahu di dalam kalangan parti dalam kerajaan sebelum ini pun telah katakan Ini berpunca daripada kluster mahkamah Maka itu memberi gambaran bahawa ada kepentingan politik Yang menyebabkan pilihan raya itu berlaku secara tiba-tiba Maka di peringkat Pakatan Harapan Bezanya kali ini Setiap kali pilihan raya terpaksa dirundingkan Kita ini adalah pakatan Tetapi perkara itu telah dipersejui Untuk membolehkan jentera dan kempen itu dapat dimulakan dengan lebih awal Jadi bagi saya sebenarnya Johor punya persiapan ini jauh lebih baik dari segi komitmen untuk bergerak lebih awal. Sebab itu peringkat AMK bila kami bermesyuarat, kita lihat macam mana peluang pilihan raya negeri ini dapat dimanfaatkan untuk anak muda. Kerana ini permainan kluster mahkamah menyebabkan rakyat Johor diheret ke dalam pilihan raya negeri. Tapi dah masuk tak apa, kita masuk pilihan raya tapi gunakan platform ini untuk angkat suara anak muda kita nak tunjukkan macam mana ketika pemimpin politik sibuk berpolitik, isu harga barang ini makin makin tenat dan it's not about Chinese New Year, people are talking that uh, selepas tahun baru China, harga barang akan lebih melambung, sedangkan kebiasaannya harga itu akan melambung sebelum perayaan, tapi sekarang ni, harga dijangkakan lebih naik selepas perayaan something is wrong ya yeah. Bagi saya uh, untuk keadaan di Johor uh, kita tahu ramai rakyat Malaysia yang berada di Singapura proses demokrasi itu perlu dijalankan seadilnya dan sebaik mungkin kita tak nak kalau contoh sebelum ini dikatakan uh, uh, mandat itu dicuri sekarang ini saya kerisauan saya demokrasi itu akan dicuri dengan mencari jalan supaya orang ramai tak keluar mengundi. Jadi untuk kes rakyat Malaysia di Singapura mereka ada hak untuk mengundi. Dalam keadaan mereka tidak boleh balik semudah sebelum ini kerana faktor SOP. Jadi kalau kerajaan termasuk SPR mahu memperkuatkan proses demokrasi kena ada jalan untuk memudahkan mereka mengundi walaupun ada sekatan SOP. Sebagai contoh, kalau mereka masih perlu balik mengundi di Johor, proses itu perlu dipermudahkan. VTL yang hendak diperkenalkan atau yang sedang diperkenalkan perlu ada VTL khas untuk rakyat Malaysia yang mahu pulang mengundi sebagai contoh. Ataupun yang kedua, sekiranya dari segi logistik itu terlalu menekan uh, sempadan negara kita, Sebenarnya boleh buka pusat mengundi di Singapura. Postal votes ini masih banyak keraguan ataupun pertikaian dan perlu uh, kapasiti individu tersebut menguruskannya. Nak post sendiri dan sebagainya, make sure dia sampai ke pusat pengundian uh, di lokaliti masing-masing. Tapi bila kita sebut soal macam mana kita nak buka pusat mengundi di Singapura bila buka pusat pengundi maksudnya SPR ada di situ wakil-wakil parti pacar ni polling agent and counting agent pun boleh memerhati proses dan proses membawa balik peti undi ke negara kita ni berjalan dengan penuh telus dan dapat dilihat oleh uh, masyarakat lah maksudnya dijamin bahawa undi mereka itu dijaga dan kurangkan ataupun elakkan jika peting apa timbul pertikaian ataupun diragui, jadi pandangan saya two ways. If we want them or we insist they have to vote in their own respective area, government must introduce a better VTL process for them to be more convenient to come back and vote. Or if not, they have to open up a polling station in Singapore, and we uh, from each party can send our representative to observe the process. Sebab itu saya sebut tadi, proses demokrasi itu perlu berlaku seadilnya dan sebaik mungkin. Malas malam, saya kalau saya boleh kongsikan di kalangan anak muda dan kalau boleh media tolong highlight kepada kerajaan ada kebimbangan di kalangan anak muda bahawa mereka tidak akan dibenarkan pulang oleh kampus masing-masing yang mana ada yang belajar di setengah uh, institusi pengajian even Chinese New Year even cuti tahun baru Cina tidak dibenarkan balik kerana kerisauan COVID mereka tak nak ada pergerakan keluar dan masuk Maka pengurusan kolej tak bagi mereka balik Tapi bila berlaku pilihan gaya negeri Macam mana kita nak pastikan anak-anak muda ni boleh balik Jadi perlu ada penekanan daripada pihak SPR Untuk memastikan hak mengundi setiap rakyat Johor Dijamin dan dapat terlibat sama dalam proses pengundian tersebut So bagi saya Uh, untuk peringkat AMK, peringkat parti keadilan pilihan raya ini penting uh, sangat penting bukan hanya soal isu negeri, dia melibatkan kepentingan negara, tapi pada masa yang sama proses itu kena adil dan sebaik mungkin lagi, tak ada yang tanya lompat ke, ini tak ada perumahan lompat semua tu, tiap-tiap hari dah semalam jelas untuk yang anak muda tu lebih Okey boleh 28% pengundi daripada uni 18 18 ke 21 ni hmm. jadi uh, dan kita lihat taburan dia uh, agak concentrated di kawasan-kawasan tertentu tetapi secara general ya, apakah peluang uh, PKR ataupun Pakat Harapan untuk merebut uni 18 sebab kita tahu kalau ikut report kata daripada 4 daripada 10 pengundi muda ni yang baru ni 4 yang ada so yang lain macam tak peduli jadi bagaimana nak make sure dia orang terlibat dalam proses ni Uh, bagi saya, uh, yang pertama uh, ialah Bagi sebagai seorang anak muda Bila dapat melaku melakukan sesuatu yang baru Ataupun pertama kali Itu adalah satu pengalaman yang terbaik uh, Jadi bagi kita sementara kita bertanding secara sehat Dalam pilihan raya, itu harapan kami Semua parti kena juga menggalakkan anak muda ini Untuk melalui proses mengundi kerana ini akan menjadi sejarah dalam kehidupan mereka sebagai pengundi yang berdaftar, yang telah disenaraikan dan boleh mengundi. Itu yang pertama. Tetapi yang kedua, cabaran kepada mana-mana parti yang bertanding ataupun calon adalah untuk membuktikan atau mengaitkan pilihan raya ini ada kepentingan kepada anak muda. Maksudnya, kalau dia rasa keputusan pilihan raya itu akan menyentuh soal kehidupan mereka, maka saya yakin mereka akan kembali dan akan uh, cuba sebaik mungkin untuk keluar mengundi. Jadi, sebagai contoh, banyak isu-isu yang uh, mungkin bukan mainstream. Sebagai contoh, macam kos sehari hidup tadi, isu yang besar, semua rakyat terasa. Tapi, saya bagi contoh yang mula menjadi perbincangan anak muda, concern mereka sebagai contoh, sekecil-kecil ataupun pandangan kita mungkin bukan isu mainstream tapi soal uh, privacy yang melibatkan My Sejahtera. Sebagai contoh benda ini sebenarnya kalangan anak muda they have uh, some issues about their privacy. So kalau kita berjaya menyedarkan mereka bahawa inilah ruang untuk anak muda bersuara dan uh, sebenarnya uh, menyampaikan uh, pandangan mereka itu melalui kotak undi saya rasa mereka akan kembali mengundi. Sebab sebagai contoh, last, last kalilah berkaitan dengan anak muda, mungkin juga uh, mereka agak uh, keletihan bila tengok keadaan politik semasa yang mana kerja lompat-melompat. Jadi sebagai contoh, uh, di peringkat uh, angkatan muda, bila kami tunjukkan calon-calon muda ini, kita akan pastikan bahawa uh, selain mendesak kerajaan persekutuan memperkenakan akta anti lompat parti tapi di peringkat negeri Johor ini pun sepatutnya menjadi tong apa tonggak ataupun pendesak supaya akta anti lompat parti itu tidak dilengah-lengahkan lagi uh, sebab tak guna buat pilihan raya melompat uh, bila bubar lompat uh, dalam keadaan anak muda tu nak kita perjuangkan isu yang mereka Uh, ingin kita perjuangkan Okey boleh Okey terima kasih banyak assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh